Awang Putih datang ni, bawa rancangan iblis nak besongkan tauhid orang kita. Kau kena kalas tanggungjawab ni, Awang. Hari ini mereka semakin mengukuhkan kedudukan mereka di bumi Pahang ini. Kita akan buru pemberontak yang paling bahaya, yang deraka kepada the Queen of England. Tangkap tu gajah. Dan lebih ramai lagi pahlawan kita yang syahid. Jika tu mati pun aku takkan melutut. Takut pada British atau pada yang atas? British makin kecoh. Bukan semua orang boleh pikul tanggungjawab ni. Kalau hati tak kuat, kau rasa kau je harimau kasih. Kau tu pelanju. Kau bukan lawan aku. Aku masih ingatkan kau, kawan mat kilau. Kau takkan berjaya lawan kerajaan British. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hari ini kita ditakdirkan diuji. Siapa yang beriman dan siapa yang pengecut? Kerana bumi ini milik Allah dan diamanahkan kepada orang-orang yang beriman.